Hai, cuba bayangkan lepas berbuka, korang makan nama coklat yang pekat, yang sejuk, yang cair dalam mulut ni tapi nak buat cuma pakai 4 bahan sahaja. Okay, first kita panaskan 1.5 cawan whipping cream and then masukkan 50 gram unsalted butter. Okay, panaskan kedua-dua ni and then campurkan dengan 350 gram bittersweet coklat. Yang ni nak pakai semi-sweet boleh, nak pakai dark coklat boleh, mana-mana boleh. Yang penting kurang manis dan juga coklat tu kenalah high quality coklat. Okay, campurkan dengan krim yang panas tadi and then korang kacau sampailah coklat tu cair. Lepas tu ambil tray yang dah dialas dengan baking paper and then tuang kita punya coklat tu kat dalam. Okay, lepas tu ketuk-ketuk sikit bagi dia keluar bubble kat dalam and then sejukkan selama 4 ke 5 jam. Bila dia keluar, dia akan nampak solid macam ni, tapi jangan risau, kita akan potong dulu. Boleh buang kat tepi dulu nak bagi cantik, boleh je makan, janganlah buang, cuma nak bagi cantik je. Okay, kemudian kita potong dalam bentuk cube, nak lagi cantik nampak macam kat kedai, korang jarak-jarakkan sikit spacing dia. Nanti kita taburkan ingredient yang terakhir, yang keempat, iaitu cocoa powder. Maka siaplah kita punya dessert ni. Sangatlah senang, sangatlah sedap. Korang kena makan sejuk-sejuk, sebab bila kita makan tu kan rasa kepekatan coklat and dia akan cair dalam mulut. Okay, bolehlah try dekat rumah malam ni, sebab dia sangatlah sedap. Dia punya coklat sangat strong, sangat pekat. Masa bila korang gigit, dia cair dalam mulut kan. Makan sejuk, perfect buat dessert. Tolonglah try kat rumah. Sangat senang, sangatlah sedap. I swear, sangat sedap. Selamat mencuba.